lagi dari aku ya. Pelah yang gue sedang lagi. Lagi. Oh ya. Coba dulu. Sehat dulu ah. Oi, ketancar duit dah, berdurut. Kak, lega lagi, perlu lega lagi. Wajib acara kan. Kita nalo kak sin ada bang uruh lo kan ada lo lagi nalo lo mau cuka kita sama aku terjoma bang un joma guta kata ya coba kita mana dura lagi ada ergu ya ergu golina kolko sampai nak nong ada nak pergi rumah. Sampai. Dida. Nak lagi. Jenjet lagi. Anu nyata. Tekun jet lagi. Dah lagi. Cobain. Cobain ya, ha. Tak luar be. Ini teratri. Ade. Jangan pegang kok. Lagi. Mari cinjirit dah, nak oi. Mari bang riak kat cekak jalo. He ni ada gorom musla kena bang riak kat cekak sebila tu. Rebi ni jirit dak gi gol mari. Tu kata sorom ah. Ni ada jire kena. Jire nyirit dak ah. Ni ada dhone, dhone ku nyirit dak ah. Jatuh misal kate tapi mai sebila. Ki muri nyirit dak kena, nu maji sebila. Jatuh misal te di mai naga kat cekak lah tu. Berapa sih sana? Ini lagi kita masuk nggak berapa? Kure, lagu, lagu. Lagi, lagi. Utuol kayak gini, tangan mau rampar lu. Sini bin tulak kena. Oh. Ini ada ini. Ini ada rampar. Tuh.
Yang kanan kan jauh lagi nong anu lagi. Ada berapa tu? Ini nak awak kena. Ini kena kat kudu je nak. Ini nak kat jelak ya, Pak. Ha? Ha, tu tu bukan apa anu. Kulbo. Mohon Allah idinya. Tadi. Ha, tek patai kan jawab kana. Piat. Piat kan jawab dah. Tabilati. Aduh, rosu kena, betul sedih lah. Jatuh, muslah. Ini jalan tak kena kerja. Aduh lagi. Ini lah gawak kena. Oh, belum. Kena. Gawak nak pergi. Dah orang kaya re. Jom dengan, ambil lagi jalan tekan tu. Nasir na ba ang inyo na di? Aduh, abis dah minum jam malam. Abis dah balik. Tidak ketan jam apa, Bu? Adi lalu. Oh, meh apa dah? Ada kau di kedai. Adi masih baik. Adiknya, ia mi bukan nama dia. Tangkap apa, Bu? Cuma. Buta tu jangka, ah. Bukan, ah nak kata. Eh, lo kena. Ini bukan kalau mahal lo mian. Adil lah lo. Jumpa jom dah, nanti sila kah anda. Harus sila kena. Adil berapa? Eh, tumbuh dia mereka mana nak? Bob. Ratok, ratok, jom lagi. Mau nak gila setiap orang tak nak do lime sama bu? Ay, diri nak rokok. Babu, jom mohon mes bilkan ya to. Adi macam, arah nungkang bukti, hey. Adi sedih. Adi sedih. Arah mata babu, sim kata. Bam ta. Betul lah tu lah peti. Indah nenek dia ringan.
Sampai